So hi guys, so today aku nak pergi unboxing kereta. So nak pergi unboxing kereta, and korang kena tengok kereta apa yang aku unboxing. So let's go. Few moments later. Masuk dalam, masuk keluar. Dah. 6 hours later. Cepatlah jatuh. Acuh. MYVI? Ya Allah. 6.5 hours later. Apa perasaan anda mendapat kereta baru? Oh, menakutkan. Ayah. Menakutkan. Sana. Mana las? Aduh sakit. Let's go. Let's go. Tanya apa tadi? Kereta acu. Ayah. So we are now at Pro 2. Tak tahu kereta kat mana. Bising. So aku still tak dapat lagi kereta aku kat mana. Dah banyak kali nak cari. Like a bunda. Banyak semua tak ada. So kita tengah cari juga. So sekarang tengah buat agreement, and kita kena tunggu lah. Apa? Ni mana? Kita nak represent, nak unboxing kereta. So let's go. Dia ada Sama. wow. Tapi ada tak? Wow. Tu roket mana tak apa. Tapi sekarang M2M apa tu? Rupanya dia merah keluar situ. Macam tu. Okey, clear? Okey. Sekian. Tayar spare pun rim dia sama. Dia bagi insurance size. Okey. Jet kat sini. 3. Oh, macam itu elok juga kalau pergi. Ini mesin jaya tengah. Oh, okey. Kedudukan dia. Okey, cara buka dia lain sikit. Press kat sini. Okey, besi ni. Kau nak duduk. Ya lah. Tak saya. Nak duduk. Bismillahirrahmanirrahim. Ini macam biasalah nak radio ke nak hidupkan elektrik saja. Okey. Tekan push start 2 kali secara cepat. Tak payah tekan brake lah. Tak boleh. Yo. Kat mana suara? Test.
Terima kasih Amy. Di KL. Terus pergi kan? Ambil abang. Terus pergi kan? Yelah. Masya Allah. Kata nak test drive. Saya kena drive kan ni? Saya kena drive kan? Kunci lagi satu. Ayah. So guys, kunci dah dapat. Semua dah dapat. Kita masuk dulu. Oh. So aku belum nak kena unboxing dulu. Aku punya plastik-plastik ni. So begitulah. So aku belum habis unboxing lagi. So abang salesman Perdua ni pun cakap aku dia terangkan semua bagai tadi. And korang pun dah tengok apa yang dia terangkan. Aku pun macam buat ya, buat dan macam tu lah. Aku mat tahu logis. So macam tu lah. So tunggulah aku unboxing pula ni plastik-plastik ini. Bye. Okay, go. Syal, ni kereta siapa? You. Kereta siapa? You lah. I punya kereta. Cakap kat kamera. Siapa punya kereta? Acu. Acu punya kereta. Siapa nama Acu? Siapa nama Acu? Siapa nama Acu? Dan. Rusdan. Cakap kat kamera. Cakap nama Acu Rusdan. Okey. Best. Sejuk. Tapi buka plastik dulu. Apa? Buka plastik. Buka plastik. Okey lah. Hasil daripada jual Darmim, Selma Darmim. So Darmim ni hasil jualan and I bought this car. So this is my second car. So kena letak lah Darmim. So let's go. Nak apa? Nak apa? Ini semut. Acu semut. Mana semut? Ni laba-laba. Laba-laba. Ih. Aduh, yang. So this is Darmim. Ni kan simpan dalam beg. Awak kat kereta siapa ni? Hei, awak kat kereta siapa? Kita paksu. Okey. Sedap ke? Sedap. Acu lapar makan ni ya. Okey. Dapat MYVI ke? A few moments later. Alright, Isha. Sekarang ni kita nak pergi KL. Kita nak ambil siapa? Daddy. Daddy kerja dekat mana? KL. Kita naik kereta siapa? Acu. Kereta ni warna apa? Tumpan macam kereta dalam dia. Nak makan roti tak?
Okay guys, so that's it for today. Unboxing kereta King of the Road. So tadi aku dapat je kereta ni, dan aku terus ambil abang aku dekat KL. Ni lah dia abang aku ni. Hello guys. So, what up. So thank you for supporting. And disebabkan aku jual air freshener, so siapa nak boleh jadi ejen ke pun boleh kak. And thank you for supporting. Don't forget to apa ni? Subscribe and like. Yes, benda tu paling penting guys. Okay, jangan lupa ya guys. So that's it. Thank you very much. Thank you. Bye bye. Peace.